masuk, udah jadi apa kan? Lili udah masuk. Ini kena belajar ni jadi apa ni. Susah nak terangkan. Kita invest lagi. Jomlah belajar. Seterusnya kamu nak buat apa? Yelah, apa yang kamu nak buat? Sila tengok kertas tu. Masukkan roti, nak masuk roti melalui mana? Mulut. Cantik mulut kamu. Okey, cuba masukkan. Ada lipstick. Okey, tadi siapa kata boleh guna benda lain? Fatin, boleh guna apa Fatin? Ada bawa nasi ke? Tak. So sekarang nak guna apa? Roti. Apa? Air liur dan makanan.
sedang mengunyah makanan. Air ni yang mengunyah makanan? Kan? Itu yang air ni air yun. Lepas tu yang roti tu makanan. Ha? Tak jari tu apa? Gigi. Jari tu gigi. Ha, tu les lah gigi. Gigi. Jari seperti gigi. Okey, kamu guna, kenapa kamu guna jari? Dalam dalam esophagus kamu ada jari ke tolak? Otot. Otot apa? Ah, otot tu gerakan otot tu dipanggil apa? Proses peristalsis. Okey, peristalsis. Jadi apa yang kamu tulis? Otot menggerakkan. Otot menggerakkan. Proses. Apa nama proses? Peristalsis. What are you doing now? Where the food? The food is in the small intestine. So next, what should you do? They should poke some holes using a needle or maybe some sharp objects to make holes. Okay, make holes. Okay, according to your textbook, why you make holes? So that the protein will be absorbed. No, what the hole means? The villus. The villus. Okay.